Witness masa melaporkan di Pasir Putih jalan klik alah ke Terengganu naik air ni. Napa dok? Sebab kita naik Mavi kita boleh lalu lah. Lalu kereta lain. Mavi kuning tu, Mavi kuning. Boleh lalu lagi tu. Ni napa dok? Napa dok tu? Air besar tu, air tu. Ni apa dok kita lalu ke air ni. Air ni aku muncul pagi. Setakat ni kereta Myvi boleh lalu lah. Kalau kau klise pun boleh lalu lagi. Sebab sini apa dok air teluk sana tu. Sawah. Ni naik air belakang ni apa dok. Motor pun boleh lalu lagi. Tapi kat Myvi lah hot wheels sekalinya. Saya rasa setakat tu sahajalah. Nanti kalau ada gabung-gabung kita sambung pula dah. Assalamualaikum. Take care of you.